Hai guys, assalamualaikum. Bersama saya lagi Mirul Aiman di dalam YouTube channel DPP Studios untuk segmen Bual Bicara DPP. Macam sebelum ni, kami berjaya interview player yang memakai jersey nombor 12. Tapi hari ini kita bawakan player jersey nombor 13 pula. Tak lain dan tak bukan, Latif Suhaimi, antara captain dalam squad kita musim ni. Hai, saya Latif Suhaimi, main bola sepak dengan FC. Jadi untuk segmen Bual Bicara DPP ni, kami ada beberapa soalan lah nak tanya dekat Abang Latif, berkaitan dengan career sebagai player profesional dan juga berkaitan dengan team kita lah season ni dalam team Penang FC. Untuk pengetahuan Abang Latif, nama Latif Suhaimi juga antara yang disebut-sebut lah oleh penyokong. Penyokong request minta kami interview. Latif Suhaimi dengan Al-Hafiz ni memang antara nama yang top lah. Memang penyokong bagi kredit bukan satu patah, tapi saya rasa lebih di atas Latif punya jasa dengan tim kita musim lepas dan juga musim ni. Okey, so untuk soalan yang pertama saya nak tanya dekat Abang Latif, boleh tak Abang Latif ceritakan macam mana permulaan career Abang Latif sebagai seorang player profesional? Sebab ada penyokong dekat luar sana yang ada yang tahu dan mungkin ada yang tak tahu yang Abang Latif pernah main dengan Penang 2011. So mungkin Abang Latif boleh cerita sikit dekat penyokong-penyokong. Pertama kali alhamdulillah buat penyokong request, thank you guys. Untuk karier saya main bola sepak profesional, saya bermain dengan Pulau Pinang 2011. Dan daripada mula daripada Penang, saya bermulakan karier saya. Okey, lepas tu start daripada Penang, Abang Latif main sebagai striker. Okey. So tapi sekarang Abang Latif main sebagai defense kan, center back. So boleh tak Abang Latif cerita, sebab berdasarkan apa yang saya cari sebelum-sebelum ni, saya dapat info yang Abang Latif main banyak posisi sebenarnya. So boleh tak Abang Latif cerita sikit asal posisi apa dan kemudian macam mana boleh tukar posisi sampai sekarang ni main center back? Okey. Dan sebenarnya macam saya masa kecil dulu, masa sekolah, saya main bola banyak, saya main defense kiri. Tapi saya sepak kanan, tapi saya main defense kiri. Waktu saya main ubah pada midfield, dan last saya career saya start saya bermain Belia Kelantan sekejap sebelum saya sambung belajar. Saya main di striker, flanker, kiri kanan lah, sebab more pada 4-3-3 kan ketika. Dan daripada situ career saya start dengan Penang, saya main striker dan saya pergi ke Kedah dan 2-3 team lagi saya pergi. Saya bermain banyakkan posisi striker, flank, kiri kanan lah. Selepas saya berpindah dari Fedah ke PDRM, saya mula ubahkan posisi saya defensive midfield, DMF. Saya ubah daripada situ. Masa tu Kofozi Bilus dengan manager team, masa tu Mubin Mota, best player national team, legend Malaysia. Dia mungkin dia discuss dengan coach dan ada boss saya, Datuk Icham. Dia discuss untuk ubahkan posisi saya pada defensive midfield ke center back. Masa tu ada problem dengan center back injury, dia ubah saya main center back. Daripada situ saya start main center back. So pada penyokong-penyokong semua dah dengar sendirilah cerita daripada tuan punya badan macam mana boleh tukar-tukar position. Okey. Tapi kalau sekarang contohlah, kalau in case dalam satu game untuk season ni striker Penang semua injet, nak dijadikan cerita lah injet, dan nak dijadikan cerita lagi coach letak Abang Latif sebagai striker. So Abang Latif boleh main lagi tak striker? Rasa insyaAllah boleh kot. Boleh. Sebab dalam training pun kadang-kadang kita training ada juga buat finishing, kita terlibat juga dengan attacking, kadang macam main small sider, kita main 5 lawan 5, kadang-kadang saya ke depan untuk kadang-kadang ambil touches juga. Untuk bukan apa, saya pun prepare untuk diri saya dan untuk team lah. Untuk prepare in case macam berlaku kan, dalam bola sepak apa-apa boleh berlaku. Last minute mau go ke, mungkin coach cakap Latif pergi main striker. Saya rasa saya cuba yang terbaik lah, insyaAllah boleh lah.
Okay, untuk season ni Abang Latif still lagi, macam sekarang ni still lagi dengan position centre back. Okay, bila kita sembang pasal centre back, kita ada import baru Ryuji Utomo. Jadi adakah dengan kehadiran Ryuji ni, tapi yang ni soalan daripada penyokong. Penyokong ni nama Muhammad Roshidi Abdul Malik. Memang dia request nak tanya soalan ni. Adakah kehadiran Ryuji menggugat posisi Abang Latif sebagai seorang centre back? Iklan saya. Orang kita, kalau hampa nak pergi makan kat Big Tasty Setia Triangle Pulau Pinang, tapi hampa nak order satu pinggan saja share ramai-ramai, boleh, tak ada masalah. Hampa boleh order Mega Platter ataupun Big Tasty Platter. Dalam satu pinggan tu akan ada roasted chicken, meatball, spaghetti carbonara, spaghetti bolognese dan juga french fries. Siap dengan ayam mai sekali kat hampa dalam satu set. So, tunggu apa lagi? Sempoi, geng. On tak on? Kalau on, saya akan sambung balik video ni. Layan. Tergugat tu mungkin ada sebab dia import. Kalau untuk fight, saya akan kerja keras lagi untuk saya dapat tempat. Mungkin coach mana-mana team di Malaysia lah. Kita tengok di Malaysia. Kita jangan cerita pasal lain lah kan. Mana-mana team 80-90% akan guna import dulu. Sebab mungkin status dia import. Mungkin kalau saya status import, saya main kot. Tapi bagus juga bila datang. Saya akan lagi bekerja keras untuk saya dapat tempat. Mungkin depan ni ada injury macam saya dapat peluang main dengan Selangor dan saya boleh buktikan saya lagi ready, masih lagi relevan dalam team. So maksudnya saya bukan kata the best, tapi saya still lagi boleh bagi yang terbaik untuk team. Jadi pada situ saya rasa bagus untuk satu orang cakap untuk saya fight lah, cabaran untuk saya untuk tahun ni. Mungkin lepas ni aku ubah tetika main 3-5-2 ke 5-3-2 ke, mungkin rezeki saya macam lawan dengan KS saya main 5-3-2, saya main dengan Yuji, dengan Victor. Alhamdulillah team dapat menang. Tapi saya nak bagi kredit lah untuk game lawan Selangor. Memang Abang Latif marking Iki dengan Ifidayo tu tak bagi chance lah. Alhamdulillah, sebab macam Iki kita selalu tengok dia dalam TV. So mungkin kita dah tahu permainan dia lebih kurang. Dan Ifidayo saya pernah main dengan dia untuk Selangor. Mungkin daripada situ saya pun bolehlah pengalaman dia ada. Alhamdulillah. Okay, kalau Abang Latif diberi peluang untuk improvekan lagi Abang Latif punya individual performance, apa yang Abang Latif akan buat? Saya selalu, untuk saya, walaupun saya reserve, 3 hari sebelum game, saya akan jumpa dengan physical trainer. Saya minta untuk extra untuk saya. Ada player selalu follow saya macam Daniel Asra. Walaupun reserve saya panggil. Bukan saya panggil, maksudnya saya ajak dia orang join sekali. Kurang-kurang kita tak penat sangat, ada kawan. Ada kadang Fadir, dia orang ada buat fitness. Saya buat dan saya panggil dia orang join dengan saya. Untuk diri saya, memang saya sentiasa prepare macam Coach Mazul selalu cakap, dan benda tu pun memang profesional punya. Tapi Coach Mazul selalu berpesan lah daripada tahun lepas, good training, good food, good rest. So tiga ni insyaAllah kita boleh performance dan makin meningkat kalau kita jaga makan lah. Jaga makan, rest, semua training. Bagi saya, reserve ke saya tak reserve ke, gaji lambat ke gaji tak bayar ke, kerja saya tetap kerja. Okey, macam musim ni Abang Latif, kalau captain kita yang utama tak main, Abang Latif akan main jadi captain. So macam mana sebagai peranan seorang captain, Abang Latif nak conduct back four, conduct satu team dan juga nak conduct import player atas padang tu? Dia macam bola sepak, kita ada language, body language lah orang cakap. Body language, bahasa bola sepak. So maka, saya bukan nak cakap Coach Mazul selalu cakap, tapi selalu dia berpesan. Tapi mana-mana coach pun akan cakap benda yang sama. Tapi alhamdulillah lah, dapat kerjasama dengan Coach Mazul, dia sentiasa mengingatkan benda tu. Kadang-kadang kita pemain bola pun kadang-kadang lupa. Dia selalu cakap, bab bola ni dia selalu share benda yang simple, tapi itu point lah. Maksudnya body position, body language. So untuk import apa semua, kita just pakai basic punya bola. Push up, left, bola ke kanan, left, right, right, right. And player must, bila
sebagai pemain pun kita kena ingat bila coach dah bagi seorang tu captain, player lain kena respect. In case saya, kalau saya tak jadi captain, Hendrik captain, saya respect dia sebagai captain. Macam sekarang pun Azmi saya still panggil dia captain sebab dia captain saya tahun lepas. Maksudnya bagi saya ini pengalaman dan saya nak share sikit kat adik-adik yang main bola tu, tolong respect captain. Walaupun captain tu tak star ke star ke, respect untuk sebab itu tanggungjawab tim bagi kat dia. Dan untuk bila tim tanggungjawab untuk tim, bermakna tanggungjawab untuk negeri, untuk klub, untuk penyokong sekali lah. So tolong respect dan ikut arahan lah. Maksudnya arahan coach dah bagi dalam padang captain. Captain pun tak boleh buat super sekali, ikut plan pada coach lah. So bagi saya, daripada situ bila saya dapat jadi captain, alhamdulillah kawan-kawan saya, pemain import ke semua, bagi kerjasama yang baik lah. Dan apa yang coach bagi dengan saya conduct, dia orang dapat faham alhamdulillah. Dan saya sebenarnya respect pada player semua masa lawan dengan sana. Okay, so tu cerita dalam team lah. Kita korek sikit. Tapi untuk target season ni, apa berlatih punya personal target? Mungkin nak target dapat call up balik ke Suzuki Cup. Macam kita tahu 2018 berlatih ada dalam squad kan? 19 Suzuki Cup yang sebelum ni. Tak ada, 18 tak ada. Tak ada? Tak ada. Ni peluang ni. Okay, so target season ni mungkin nak dapat balik dalam national team ke? Untuk World Cup qualifier ke, Suzuki Cup ke? Bagi saya, personal saya first untuk team lah. Maksudnya target team, pinning target, apa KPI team pinning target, saya akan buat yang terbaik, yang terbaik mungkin dan boleh dengan kawan-kawan. Itu target first. Dan untuk personal juga, saya memang berharap saya dapat main di sini team lah. Bukan kita berharap, kita merayu. Maksudnya kita kerja, kita fight, rezeki insyaAllah. Itu target saya. Sebab itu saya still lagi nak main Liga Super. Sebab in case kalau saya nak, tak nak target Super League Malaysia call up, mungkin saya ada offer Liga Perdana 2-3 team. Tapi saya dah nekat, memang saya nak last call up lah. Kalau rezeki tahun ni lah, last call up saya. So memang fan-fan pun akan doakan lah supaya Balatip dapat call up musim ni. Call up player Penang, mungkin Latif Suhaimi, Al-Hafiz, siapa tahu rezeki. Dan last ucapan untuk fans ke ataupun untuk teammate ke yang Balatip rasa nak bagi ucapan. Saya bagi untuk penyokong dulu, peminat dulu. Okay, pada ni ada satu saya nak ucap kat kawan saya. Okay, untuk peminat dulu. Untuk peminat Penang, bagi saya, orang selalu cakap Kelantan, JDT, Kedah, Fnatic. Bagi saya, Penang salah satu, dia ada keunikan dia sendiri sebab ada India, ada Cina, ada Melayu. Dan boleh tengok, Cina pun ramai tengok. Selalunya, bukan kita pasal perkawaman, cuma selalunya Cina jangan pergi tengok. Tapi di Penang, dia special. Cina, India, layan satu hati. Penyokong satu hati. The best, saya thank you, memang saya bangga. Setiap kali habis game, macam tahun lepas kita pusing stadium, ada semua. Satu Malaysia. Itu saya respect dan thank you pada yang mana datang support team. Untuk kami lagi semangat lah. Datang lagi lah ramai-ramai. Untuk support team juga. Selepas ni lawan Sabah, penyokong boleh kembali lah. Okay, lepas tu ada special request. Special request saya nak ucap pada kawan saya, Azri Rizal. Susah nama dia, saya panggil Rizal kan? Azri Rizal. Azri Rizal. Dia tanya saya tip macam mana nak bagus score goal macam dalam video saya post tu. Kahwin dua. Confirm. Confirm bagus. Okay, assalamualaikum. Sorry. Gurau je. Oh, rumah ni jangan marah. Okay, ni ada nasihat special lah daripada player kita. Okay, jadi ni antara yang kami dah percaya, tanyalah daripada tuan punya badan sendiri, Latif Suhaimi, player yang memang ada nama dalam kancah bola sepak Malaysia. Jadi kalau penyokong-penyokong ataupun penonton semua nak tinggalkan apa-apa komen ataupun apa-apa komen cadangan ataupun apa-apa sajalah, boleh tinggalkan di ruangan komen.
Dan yang paling penting, jangan lupa like video ni, jangan lupa share dan jangan lupa subscribe. Tekan butang loceng untuk notification sekali. InsyaAllah kita akan jumpa next segment dalam segmen analisis DPP untuk game Penang lawan Perak di Stadium Bandar Raya nanti. Sekian saja dulu daripada saya untuk kali ini. Demi kebanggaan, demi Pulau Pinang. Bye-bye.